Ini yang disebut sebagai pembinaan negara dalam negara tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan Mzen. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Persoalan bahasa yang ruwet di Malaysia masih terus diperdebatkan hingga saat ini. Kita tahu bahasa itu merupakan satu elemen yang penting di suatu negara, di mana bahasa berperan untuk menjadi salah satu alat pemersatu di antara masyarakat di suatu negara tersebut. Ternyata di Malaysia, persoalan bahasa untuk bisa menyatukan antara masyarakat di sana belumlah wujud. Dan hal ini seperti yang dikatakan oleh seorang dokter dari Malaysia. Bahkan seorang dokter ini mengatakan di Malaysia itu seperti negara dalam negara. Ini hanya gara-gara soal permasalahan bahasa. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Saya akan terus kepada Profesor Dr. Ridwanti. Ada disebutkan oleh Profesor Datuk Ahmad Murad tadi, seumpama negara dalam negara. Saya rasa bersyukur dapat bertemu dengan guru saya kerana Prof. Jayum banyak mengajar saya tentang toleransi pribumi di Sabah dan Sarawak. Saya selalu bercakap nasib baik pribumi Sabah Sarawak seperti Iban dan juga di Sabah, Kadazan, Dusun dan sebagainya tidak meminta sekolah mereka sendiri. Ya, seperti bangsa yang lain. Ya, mereka pribumi tu. Tapi dia tidak minta sekolah. Kalau ada sekolah Dayak, sekolah Iban, sekolah Kadazan, sekolah Dusun, sekolah Bajau, saya tak tahu bagaimana kita nak bina negara ini. Dengan adanya sekolah mengikut aliran hari ini pun kita gagal untuk menyekolahkan sekolah yang sedemikian rupa. Sebab itu bila bercakap soal bahasa Melayu dan pembinaan negara ini saya nak sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ia seolah-olah memperlihatkan kita sudah gagal untuk membina sebuah negara yang berteraskan kepada perpaduan. Sebab asas kepada pembinaan negara ini ada 4 perkara penting. Ini saya nak sebut ni. Ya, pertamanya dia mesti ada jati diri dia, identiti dia yang merupakan agenda besar kepada negara. Termasuklah kedudukan bahasa Melayu. Tuan-tuan, pengurusi sebut tadi saya lebih Melayu pada Melayu tapi saya ni Cina. Itu kena clear jugalah kan. Sebab nanti ada orang kata saya nak bertukar kulit pula. Tak boleh. Dan Allah jadikan saya begini, saya sampai mati pun orang Cina lah. Ya, tapi semangat saya itu saya berpegang kepada agenda besar negara. Kerana itu asas untuk kita membina negara. Saya masih ingat lagi 12 tahun dulu pada 15 Februari di Dewan yang sama. Bukan Dewan ini, tapi di Dewan Bahasa dan Pustaka di sini juga. Ketika itu ada satu forum. 15/2 mengambil kira perkara 152 kedudukan bahasa Melayu dalam perlembagaan ini. Saya disebut sebagai ahli panel dan ketika itu ada seorang profesor daripada Korea yang bercakap, dia kata kalau nak mengangkat martabat bahasa Melayu dia perlu disekalikan dengan pembelajaran Jawi. Ini profesor Korea tu cakap 12 tahun dulu. Anjuran pena, gapena dan kalam di sini ni. Itu dia kata nak memartabatkan bahasa Melayu dia mesti bersekali dengan Jawi. Kita nak perkenalkan 6 muka surat Jawi pun tak dapat, 3 tak jadi, akhirnya semua tak jadi. Nak daulatkan bahasa Melayu macam mana? Ya, dan seorang lagi ahli panel ketika itu yang berbangsa India, nama dia Nathan Selapan. Dia ada berkata di sini tuan-tuan, depan kita ni. Dia kata bahasa Melayu ini bukan bahasa untuk orang Melayu. Tetapi dia bahasa negara yang juga mesti dijunjung oleh orang bukan Melayu. Ini orang bukan Melayu yang cakap tuan-tuan. Orang pada luar negara kita ini. Sebab itu sayang sama sekali
Ya. Apabila bahasa Melayu yang termaktub dalam perlembagaan ini, dia dilihat seolah-olah gagal untuk membina sebuah negara ni. Sebab itu saya nak mulakan dengan pantun. Baru nak mula tu. Tekanlah loceng macam mana pun. Kan? Bahasa Melayu makin Melayu. Bangsanya sendiri tak mempercayainya. Sebelum mengantarabangsakan bahasa Melayu, elok diperkasakan dalam negara. Kalau nak Benar juga. perkasakan bahasa Melayu, jangan perjudikan dengan undi. Ingat semua wahai saudaraku, laksanakan bahasa jiwa bangsa tanpa kompromi. Rangkap yang ketiga. Ini banyak rangkap ni. Ini baru mukadimah ni, penjaga masa tu. Bahasa Melayu, bahasanya indah. Sayang penuturnya rasa gundah. Akibatnya ia dipandang rendah. Rakyatnya sendiri buat tak kisah. Rangkap yang terakhir. Sebab dia memetang kertas kerja di Dewan Bahasa dan Pustaka, mesti banyak pantun. Kini tiba sudah masanya. Bahasa Melayu mesti dikuat kuasa. Jadikan ia syarat utama untuk menjadi warga negara. Selagi tuan-tuan tidak angkat bahasa Melayu ini sebagai bahasa negara, kedudukan dia sebagai bahasa kebangsaan, itu bahasa negara, dan jadikan dia syarat untuk mendapat warga negara, selagi itulah saya melihat dengan sosialisasi politik yang saya lihat di negara kita ini, kita akan gagal untuk membertabatkan bahasa Melayu. Sebab sebagaimana yang Prof. Datuk Murad sebutkan tadi, di kalangan bangsa saya sendiri, sebelum itu saya minta maaf banyak-banyak. Saya bukan nak memperlekehkan dan bukan nak mencakap perkara negatif tentang bangsa saya, tapi saya kena sebut satu saja. Kepada tuan-tuan dan perempuan sekalian, berapa minit lagi? 10. Tak apa, ada 10 lagi. Selebihan tuan-tuan bacalah dalam kertas tu, saya ada sebut itu. Dan Prof. Murad ada sebut tadi tentang pembinaan negara dalam negara. Dalam buku saya, dalam kertas kerja saya ada sebut satu tajuk khas tentang pembinaan negara dalam negara. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, sekolah vernacular ini sekolah kerajaan. Guru-guru, gaji dia, prasarana dia, kebanyakannya semua dibantu oleh kerajaan. Sepatutnya mereka menerima arahan daripada Kementerian Pendidikan ini, termasuk memperkasakan bahasa Melayu. Tetapi sepanjang penubuhannya sehingga ke hari ini, tuan-tuan baca dalam buku kertas saya itu, sehingga ke hari ini, seolah-olah kerajaan gagal untuk menyekolahkan sekolah ini. Bahasa Melayu hanya diajar 180 minit seminggu. Kementerian Pendidikan minta naikkan kepada 240 minit seminggu. Tak boleh. Sebab dengan menaikkan masa bahasa Melayu di sekolah vernacular, dia akan melibatkan keseluruhan subjek bahasa Cina yang akan diajar. Akibatnya, orang Cina tidak dapat menguasai bahasa Cina sepenuhnya seperti mana orang Cina di negara Cina. Ini yang disebut sebagai pembinaan negara dalam negara tadi. Sekurang-kurangnya kalau kita tidak menerima asimilasi, kononnya kita menerima integrasi. Dan keluarlah teori-teori seperti social cohesion, kesepaduan sosial, mamakization, kononnya kita bertemu di kedai mamak, seolah-olah itulah perpaduan telah berlaku. Berlakukah interaksi di situ? Berlakukah penggunaan bahasa Melayu di situ? Tak ada. Oke, teman-teman, ya demikian permasalahan bahasa Melayu di Malaysia yang menjadi alat untuk bisa mempersatukan
seluruh masyarakat Malaysia tanpa terkecuali. Ternyata sampai saat ini belum wujud. Sering Profesor Malaysia mengatakan bahasa adalah jiwa bangsa sebagai identitas negara, sebagai jati diri negara. Tapi kenyataannya di Malaysia yang berkenaan dengan bahasa masih banyak banget terdapat permasalahan di sana, terutama bagi masyarakatnya yang menyikapi bahasa ini kurang baik. Dan salah satu faktor juga ada lagi adanya sistem pendidikan vernakuler di Malaysia, di mana pemerintah Malaysia mengizinkan suatu pendidikan di mana di situ sebagai bahasa pengantarnya bukanlah bahasa Melayu, tapi bahasa Cina, ada juga bahasa Tamil. Dan di situ juga minim sekali untuk bisa dipelajari bahasa Melayu. Dan inilah yang menyebabkan satu statement dari seorang dokter dari Malaysia, adanya pembinaan negara dalam negara. Persoalan bahasa di Malaysia memang sungguh ruwet teman-teman. Sampai sekarang pun masih terus diperdebatkan. Tidak seperti dengan halnya bahasa Indonesia. Sejak terbentuknya bahasa Indonesia, sejak diciptakannya bahasa Indonesia, sampai sekarang pun tidak ada yang namanya perdebatan bahasa sebagai hal untuk menyatukan masyarakat Indonesia. Oke teman-teman ya, demikian satu cuplikan video. Menurut teman-teman gimana? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya.